Selamat datang ke episod terbaru Smashpop Unbox. Saya Jason Smashpop, okey? Dalam episod ini kita nak bersantai sedikit, okey? Relax. Okey, di samping bersantai dan relax, jom kita baca dua komen daripada anda-anda semua. Komen pertama daripada Aldi Shah. Kata dia, otak saya kurang suci melihat captions dalam video ni. Ha ha ha. Aldi Shah, kenapa otak you tak suci? Biasanya kau buat apa waktu malam? Komen kedua daripada Adam Cabi, okey. Kata dia, Abang Jason tolonglah baca saya punya komen. Sudah bacalah komen you sekarang, ya? Okey kawan-kawan semua, jom kita buka kotak. Buka kotak apa, Jason? Jangan jerit-jerit hijau. Episod ni kita memang santai dan relax je. Jom kita main muzik dan buka kotak C11. Abang Jason, spesifikasi. Okey, itu sahaja episod buka kotak edisi santai untuk realme C11. Sekiranya anda suka video-video gadget seperti ini, sila langgan ke channel ini, tekan butang subscribe, share video ini kepada kawan-kawan anda, dan jangan lupa screenshot video ini, post di Instagram story dan tag saya. Okey? Jangan lupa juga untuk ikuti saya di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.